Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahu ala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa 'uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim la hawla wa la quwwata illa billahil 'azim la hawla wa la quwwata illa billahil 'azim qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim la syakartum la azidannakum wa la kafartum in adzabi lasyadid sadaqallahu azim amma ba'd. Alhamdulillah, kita mulakan pada hari ini kuliah kita dengan membaca umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Surah 42. Baik, pada muka surah 42, makalah yang ke-18. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi li syadaraini anhu qala dari Ibrahim An-Naqai dikatakan innama halaka man halaka qablakum bi thalathin khisal bi fudulil kalam wa fudulil ta'am wa fudulil manam. Sesungguhnya kerosakan orang-orang zaman dahulu disebabkan oleh 3 perkara. Pertama, banyak cakap. Yang keduanya, banyak makan. Dan yang ketiganya, banyak tidur. Maka 3 perkara inilah yang merosakkan umat-umat yang terdahulu. Banyak kalam menyebabkan manusia ini akan bertelingkah sesama sendiri. Banyak makan menyebabkan manusia tidak berhati-hati di atas segala usaha yang dilakukannya, kerana demi untuk kekenyangan perutnya ataupun untuk mendapatkan harta benda yang sedikit ini, setengah daripada manusia sanggup untuk mengorbankan agamanya. Dan banyak tidur itu, kalau kita lihatkan, menyebabkan umur kita jadi sia-sia. Banyak bicara dianggap sesuatu yang melampaui batas jika membicarakan sesuatu yang tidak menyangkut kebaikan agama dan dunia. Maka makan dianggap melewati batas jika melahap makanan yang tidak berkepentingan pada pandangan agama. Dan tidur dianggap melewati batas, iaitu tidur yang tidak ada kepentingan untuk agama. Dan ini adalah komentar daripada pensyarah kitab ini. Jadi disebutkan bahawa yang menjadi kerosakan bagi umat-umat yang terdahulu ialah 3 perkara tadi. Banyak makan, banyak bercakap, dan banyak tidur. Begitu kalau kita mahu mendidik diri kita untuk melalui ataupun untuk kita menuju kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, kebiasaannya para ahli sufi, mereka melatih para muridnya dengan 4 perkara. Iaitu pertama, mereka akan melatih murid-muridnya itu untuk kurang bercakap. Kurang bercakap ini bermaksud mereka tidak menggunakan lisan mereka itu untuk berkata-kata, melainkan sesuatu yang sekadar hajatnya sahaja. Jadi kurang bercakap, yang membawa kepada kurang bergaul dengan manusia. Jadi banyak dihabiskan masanya itu dengan ibadah kepada Allah. Sebab nak tahu hati kita dekat dengan Allah ataupun tidak, tengok macam mana keadaan hati kita itu. Dia jinak dengan Allah atau jinak dengan manusia. Maksudnya dia banyak berhubungan dengan Allah ataupun banyak berhubungan dengan manusia. Dia senang untuk melakukan ibadah dengan Allah ataupun dia senang untuk melakukan aktiviti-aktiviti dengan manusia.
Kalau hati manusia ini jinak dengan Allah, maka dia akan liar dengan manusia. Tapi kalau hati manusia ini dia jinak dengan manusia, dia akan liar dengan Allah. Jadi itu yang pertama yang dilatih dalam perjalanan seseorang untuk menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama, kurang bercakap dan kurang bergaul. Sebab tu timbul perkataan uzlah, timbul perkataan mengasingkan diri, khalwat contohnya, ataupun suluk. Itu semua istilah-istilah yang nak menunjukkan betapa manusia ini perlu masa untuk melihat dirinya, untuk muhasabah dirinya, untuk melihat sesuatu yang mungkin berlaku kesilapan pada dirinya. Sebab kalau kita dengan manusia, kita bercakap dengan manusia, kita bergaul dengan manusia, kita habiskan masa kita dengan manusia, mungkin kita tak ada masa untuk muhasabah diri kita. Bila kita ada masa untuk kita itu duduk tanpa ada campur tangan ataupun gangguan manusia, maka di situ kita akan banyak muhasabah, menginsafi kekurangan atau kesalahan diri. Jadi pertama, para ahli sufi itu mereka melatih muridnya pertama dengan kurang bercakap, kurang bergaul dengan manusia. Yang keduanya, dilatih kurang makan dan kurang minum. Kurang makan dan kurang minum. Maksudnya dilatih dengan banyak berpuasa. Kalau tak puasa pun makan, tetapi ikut hajatnya, ikut qadarnya. Tidaklah sentiasa fikirkan makanan. Pagi makan, tengah hari makan, sekali petang makan, malam makan, tengah malam makan, tidur pun mimpi makan. Jadi ini adalah sesuatu yang dilatih untuk melatih nafsu itu, supaya nafsu itu jadi kecil, supaya nafsu itu dia ditekan. Kalau tak ditekan nafsu itu, dia akan besar. Dan bila besar nafsu itu, dia akan menguasai hati. Bila menguasai hati, maka di waktu itu hati akan mengarahkan anggota jasad manusia ini untuk melakukan sesuatu yang bersesuaian dengan nafsu, iaitulah kejahatan. Allah menyatakan dalam Quran, inna nafsa la'ammaratun bisuq. Tidaklah nafsu itu, sesungguhnya nafsu itu sangat menyuruh kepada kejahatan. Jadi yang keduanya banyak dilatih kurang makan dan kurang minum. Dilatih kurang makan dan kurang minum. Ada pun yang ketiga, dilatih untuk kita ni melawan nafsu kita, untuk kita tekan nafsu kita. Dilatih kita itu dengan kurang tidur, dengan memperbanyakkan qiyamul lail, dengan membanyakkan akan ibadat pada malam hari. Kalau tak mampu pun kita buat qiyamul lail, kita berzikirlah, kita baca buku, kita baca kitab, kita baca Al-Quran. Tapi habiskan malam kita itu dengan banyak membaca, berzikir, beribadah. Kerana itu dapat untuk menekan nafsu kita, dapat untuk menjadikan nafsu kita itu terdidik dan terarah kepada akhirat. Maka itu perkara yang ketiga. Selain daripada itu, dilatih nafsu itu dengan sesuatu yang mengurangkan urusannya dengan dunia. Segala apa yang menjadi urusan dengan dunia itu dikurang-kurangkan, sehingga akhirnya hati itu terdidik untuk sentiasa berfikir ataupun sentiasa melakukan perkara-perkara yang kebaikan kepadanya nanti di hari akhirat, yang menjadi sesuatu yang memberikan manfaat kepadanya selepas daripada kematian. Jadi ini kaedah yang asas bila mana kita nak menekan hawa nafsu kita. Sebab nafsu ini semua orang ada. Tak kira lah orang jahil ke, orang alim ke, raja ke, pengikut, rakyat biasa ke, semua ada nafsu. Dan semua dikatakan bahawa orang yang dapat menundukkan nafsu itu akan menjadikan seorang budak itu raja. Sedangkan orang yang mengikut nafsu itu akan menjadikan raja itu jadi budak. Jadi orang yang mulia adalah bila mana orang yang dapat mengawal nafsunya dan juga dapat untuk dia mengendalikan nafsunya sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala.
Sehingga nanti Allah Ta'ala akan panggil dia, ya Tuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Wahai orang yang punya nafsu yang tenang, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu dalam keadaan radha meradai. Masuklah kamu ke dalam hamba-Ku dan masuklah kamu ke dalam syurga-Ku. Jadi ada nafsu yang dikatakan nafsu yang diradai oleh Allah Ta'ala, iaitu nafsu mutmainnah. Adapun nafsu-nafsu yang di bawah daripada mutmainnah seperti nafsu amarah, lawamah, mulhimah, itu adalah merupakan nafsu-nafsu yang terkeji. Ya, inna nafsal ammaratun bisu', sesungguhnya nafsu itu sangat menyuruh kamu kepada kejahatan. Jadi apa yang disebutkan oleh Ibrahim An-Nakha'i ini adalah merupakan satu kunci dalam seseorang itu nak memahami bagaimana untuk mendidik hatinya dan juga nafsunya supaya taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Itu makalah yang ke-18. Makalah yang ke-19. Daripada Yahya Mu'az Ar-Razi. Dia katakan tuba liman taraka dunya qabla an tatrukahu. Wa bana qabrahu qabla an yadkhulahu. Wa arda rabbahu qabla an yalqahu. Yang bermaksud amatlah beruntung orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya, dan orang yang membangunkan kuburan sebelum dia memasukinya, dan yang ketiganya orang yang mendatangkan redha Tuhannya sebelum dia menemuinya. Meninggalkan dunia adalah membelanjakan harta bendanya untuk berbagai macam kebajikan sebelum harta itu habis untuk kepentingan yang lainnya. Membangunkan kuburan di sini dimaksudkan dengan melakukan kebajikan yang dapat dinikmati imbalannya kelak dalam kubur. Dan mendatangkan redha Tuhan itu iaitulah dengan cara menjunjung tinggi segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Maka ini syarah daripada apa yang disebutkan tadi oleh Yahya bin Mu'az Ar-Razi. 3 perkara yang dikatakan beruntung bagi siapa yang meninggalkan dunia sebelum dunia itu meninggalkan dia. Beruntung siapa yang membangunkan kuburan sebelum dia memasukinya. Dan beruntunglah lagi orang yang mendatangkan keridhaan Tuhan sebelum dia bertemu Allah. Pak Yahya bin Mu'az Ar-Razi adalah seorang pendakwah atau penasihat agama yang punya lisan yang penuh hikmah dan bicara yang penuh pengetahuan yang tinggi. Beliau ke Balakh dan tinggal di sana sejenak, kemudian kembali ke Naisabur dan wafat di sana pada tahun 258 Hijrah. Yahya bin Mu'az Ar-Razi ini adalah seorang ulama besar yang kalamnya itu sangat terkenal di Nusantara ini, yaitu man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Siapa yang kenal dirinya maka dia akan kenal Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu di antara kalam-kalam Yahya Mu'az Ar-Razi. Jadi mengikut beliau bahawa sesungguhnya amat beruntung orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia itu meninggalkan dia. Maksudnya manusia ini tidak dapat tidak, memang dalam hatinya itu ada cinta dunia. Tidak dapat tidak, dalam hati manusia itu memang ada cinta dunia. Dan dunia ini adalah merupakan sesuatu yang kalau dari segi istilahnya dia tidak memberikan kemanfaatan apa-apa nanti ke akhirat. Ya, dunia maksudnya ad-danu, rendah. Ya, dia tidak memberikan apa-apa kebaikan kepadanya di hari akhirat. Para ulama menyatakan bahawa dunia ini dibahagikan kepada 3 bahagian. Ada dunia yang perlu diusahakan untuk menyampaikan seseorang itu kepada taat Allah, kepada urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka dunia itu adalah dunia yang dinilai sebagai ibadah. Ada dunia yang bersifat sesuatu yang keji, yang kalau kita itu berurusan dengannya atau berjatuh ke dalamnya, maka di waktu itu dia akan membelit kita sehingga membawa kepada kerosakan yang besar. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah hadis bahawa Nabi SAW bersabda, "Ra'su kullu khati'at hubbud dunya." Hubbud dunya wa ra'su kullu khati'at. Sesungguhnya cinta dunia itu adalah kepala kepada segala bentuk kejahatan. Jadi ada dunia yang
dia itu membawa kepada kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan ada dunia yang dia membawa kepada kebaikan, iaitu perkara-perkara yang harus, yang kalau kita itu manfaatkan dia boleh jadi ibadah bagi kita. Baik. Macam mana dunia yang harus ini dia boleh jadi ibadah? Kata para ulama, dia mesti menempuh 5 syarat. Ada 5 perkara yang kita kena tempuh dalam proses nak menjadikan dunia kita itu ibadah kepada Allah. Contoh apa perkara yang harus? Contohnya makan, minum, kita pergi kerja. Setiap benda yang kita buat boleh sebenarnya kita jadikan itu ibadah, dengan syarat kita menempuh 5 perkara. Apa perkaranya? Yang pertamanya adalah niat. Niat mesti betul. Maksudnya bila mana kita itu melaksanakan sesuatu, niatkan dia kerana Allah. Niatkan dia untuk kita mendapatkan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya niatkan ianya sebagai ibadah. Makan, kalau kita tak niat, dia jadi makan sajalah. Mandi contohnya, kalau kita tak ada niat, dia akan jadi mandi biasa sajalah. Pergi kerja sama juga begitu. Tapi kalau kita niatkan perkara-perkara yang kita sebutkan tadi itu untuk jadi ibadah, kita makan kerana Allah, kita mandi itu kita niatkan kerana Allah, untuk menyegarkan badan kita, menyegarkan kita untuk ibadah kepada Allah. Kalau kita pergi kerja untuk mencari nafkah untuk keluarga yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang kita buat itu yang pertama sekali dia akan jadi ibadat. Pertama sekali niat. Yang keduanya, apa yang dibuat itu tidak salah dari segi syariat. Maksudnya katakanlah dia kerja. Misal contohnya kerja. Kerjanya itu bukan sesuatu yang menyalahi syariat. Kerjanya itu mungkin di pejabat, ataupun mungkin di kilang, ataupun kerjanya itu sebagai satu kerja yang halal. Maka tidaklah dikategorikan ibadah itu kalau niatnya baik tapi kerjanya tak baik. Contohnya kerjanya itu pergi ke tempat judi contohnya, ataupun ke tempat yang ada arak dan sebagainya. Maka di sini tidaklah dinilai akan apa yang dibuat itu sebagai ibadat. Adapun yang ketiga, pelaksanaan kerja itu mesti mengikut syariat. Artinya bila mana kita pergi ke tempat kerja itu, kita masuk katalah pukul 8.30 pagi sampai pukul 4.30 petang, ataupun sampai pukul 5 petang. Maka dalam waktu itu kita bekerja. Bukan sekadar kita pergi itu untuk menghadirkan diri kita di tempat kerja, tapi kita tak kerja, kita buat kerja lain. Maka itu tidak dapat kita nilaikan pekerjaan kita itu ibadah. Jadi mesti mengikut akad bagaimana yang telah kita akadkan dengan majikan kita. Adapun yang keempatnya ialah natijah ataupun hasil kerja kita itu kita kembalikan kepada apa yang kita niatkan. Dan jangan kita lupa perkara-perkara yang bersangkutan dengan niat tadi. Yang kalau kita kerja tadi itu untuk mencari nafkah keluarga, maka kita kena keluarkan nafkah kepada keluarga kita, untuk menyelesaikan keperluan-keperluan harian kita, menyelesaikan hutang-hutang kita dan sebagainya. Dan yang kelimanya, mesti kita itu tidak meninggalkan perkara-perkara asas dalam syariat ketika mana bekerja. Contohnya kalau kita bekerja, waktu semayang kita solat, dalam waktu kerja tutup aurat, kita tutup aurat. Kita jaga hubungan kita, jaga kita punya had di antara lelaki dan perempuan. Datang bulan puasa kita berpuasa. Jadi kita jaga perkara-perkara asas dalam agama. Kalau kita duduk di situ, contohnya daripada pagi pukul 8.30 pagi sampai pukul 4.30 petang, katalah kita duduk kat situ 8 jam dengan 5 syarat tadi, maka 5 perkara ini, maka 8 jam yang kita duduk dekat pejabat kita itu dengan mengamalkan 5 perkara ini, maka dia akan jadi ibadat. Ibadat yang harus, sebab ibadat dalam Islam itu dia ada ibadat yang wajib, ibadat yang fadail amal, ibadat yang sunat, dan ada ibadat yang harus, seumpama yang kita sebutkan ini. Maka inilah dunia yang akan membawa kita kepada akhirat. Yang memang Allah Ta'ala menciptakan dunia ini sebenarnya untuk menguji kita, sejauh mana amal kita ataupun hati kita yang nak kita bawa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah menyatakan dalam surah Al-Kahfi, Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala.
Allah menyatakan sesungguhnya kami telah menjadikan apa-apa yang ada di atas muka bumi itu sebagai perhiasan untuk kami menguji mereka. Siapakah di antara mereka yang baik amalannya? Jadi ini yang dikatakan sebagai dunia. Ya. Jadi kalau kita lihatkan, jadikanlah dunia kita itu ibadat. Yang kalau kita tak jadikan ibadat, kita takut dunia kita itu akan jadi sesuatu yang memberikan mudarat kepada kita. Sebab dunia ini kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, halaluha hisab wa haramuha azab. Dunia itu halalnya dihisab dan haramnya itu adalah merupakan azab. Bayangkan hisab di hari akhirat bukan satu hisab yang mudah bagaimana kita faham ke atas muka bumi. Dia memerlukan satu masa yang panjang. Ramai orang yang tidak mampu untuk berdepan dengan masalah hisab saja. Bayangkan macam mana pula kalau masuk ke dalam neraka. Jadi balik kepada apa yang kita sebutkan tadi, bahawa sesungguhnya beruntunglah orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkan dia. Jadi ini yang disebutkan oleh Yahya Mu'az Ar-Razi. Maksudnya kita gunakan dunia itu dengan sebaik mungkin untuk diri kita, untuk kemanfaatan kita, bagi sesuatu yang kita akan dapat nanti selepas kematian. Dengan kita menginfakkan harta benda kita, maka di sinilah akan datang kebaikan kepada kita, diberikan kepada kita itu kemuliaan, dan diberikan kepada kita itu kemudahan. Di atas hal dunia ini, mudah-mudahan perkara itu menjadi sesuatu yang menguntungkan kita nanti insya-Allah bila kita kembali kepada Allah. Baik, yang kedua yang dikatakan, orang yang membina kuburnya sebelum dia memasukinya. Orang yang sentiasa ingat kepada mati. Orang yang sentiasa menjadikan mati itu sebagai temannya. Nabi SAW menyatakan dalam sebuah hadis, kafa bil mauti wa'idhah. Cukuplah dengan kematian itu menjadi penasihat bagi kamu. Orang yang menjadikan matinya itu sebagai sesuatu yang sentiasa diingati, yang dia pasti dia akan berjalan menuju ke arah kematian. Kita tidak akan ada orang yang akan hidup lama, khususnya pada umat Nabi Muhammad SAW ini. Paling lebih umurnya 60-70 sebagaimana hadis Nabi SAW. A'mar ummati baina 60 wa 70. Di antara 60-70 saja. Kalau ada pun mungkin lebih-lebih sikit saja. Itu pun dah tak serupa macam orang dah. Banyak lupanya, banyak dia punya kelemahannya, banyak perkara-perkara yang menjadi susahnya orang lain nak menjaga dia. Jadi umur umat Nabi SAW ini 60-70. Jadi kematian adalah merupakan satu benda yang pasti. Maka orang yang beruntung ialah orang yang boleh mendapat kebaikan nanti selepas daripada kematian. Jadi ini orang yang bijak sebenarnya, orang yang beruntung sebenarnya, yang dia tahu dia akan mati, dia tahu dia akan menjadi orang yang akan masuk ke dalam kubur, tapi disiapkan kuburnya itu lebih awal sebelum dia masuk ke dalam kubur itu. Dalam arti kata dia membina akan akhiratnya sebelum dia menuju kepada akhirat, sebelum dia masuk ke alam akhirat. Ada juga kalau kita tengok setengah ulama yang mereka itu memang siapkan kuburan mereka. Ada setengah ulama yang menyiapkan akan batu nisan mereka, dah siap nama mereka, cuma tak tulis matinya bila, tarikh lahirnya, cuma matinya tak disebutkan di situ. Diletakkan dekat mana? Diletakkan dekat depan rumahnya. Ada ulama yang dia buat kuburnya dulu sebelum dia masuk ke dalam kubur. Kalau kita pergi Kelantan, kita boleh tengok dekat Tok Selehor, dekat makam Tok Selehor. Tok Selehor ni kalau kita lihatkan, dia adalah merupakan sahabat kepada Tok Kenali. Tok Kenali adalah merupakan anak murid kepada Syekh Ahmad Al-Fatani, seorang ulama besar yang menjadi guru kepada ulama di Asia Tenggara ini. Jadi kalau kita lihat di situ, dia dah siapkan kuburnya. Tok Selehor ni dia siapkan kubur dia. Dia buat apa? Dia suluk kat situ. Disuluk kat situ dan dijadikan itu sebagai tempat khalwat dia. Malam-malam dia akan masuk kat situ. Dan kubur itu memang tengah-tengah kubur. Dia ada tanah dia, tanah yang dia punya, yang kemudiannya sebahagian diwakafkan untuk jadikan kuburan, tapi diletakkan satu tempat kuburan itu dia untuk dia. Dan dia selalu masuk ke tempat itu. Dalamnya itu dalam kadar macam kuburan lah, 7-8 kaki dalam.
Dan sampai hari ini kita boleh masuk lagi tempat dia. Dan bersebelahan dengan kubur dia. Jadi ini orang yang kalau hatinya itu dah dididik dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kecintaannya untuk bertemu dengan Allah. Sebab orang yang begini dia tahu bahawa sesungguhnya dia akan bertemu dengan Allah. Ya, dia inginkan pertemuannya dengan Allah itu menjadi sebaik-baik pertemuan. Dan mati itu adalah merupakan syarat untuk dia mendapatkan cintanya bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagi kita mungkin kita takut dengan kematian. Ya. Tapi bagi orang-orang macam ni, seumpama Tok Selehwa, kalau di Gombak, kalau kita tengokkan Syekh Muhammad Nur Al-Khalidi dekat Gombak ada. Sampai hari ni masih lagi ada kuburan ni. Yang kita boleh masuk, kita boleh duduk kat dalam tu. Kita minta izin daripada ahli waris, kita boleh duduk kat situ. Cuba kita ambil masa, misal contohnya setengah jam duduk kat situ, kita wirid atau baca Quran kat bawah tanah itu bersama dengan kubur-kubur yang ada. Kita akan rasa lain. Ya, kita akan rasa lain. Itu waktu kita hidup. Bayangkan waktu kita mati macam mana. Kalau kita hidup mungkin kita boleh kemudiannya keluarlah daripada tempat tu. Tapi kalau kita memang dah ditakdirkan menjadi mayat, macam mana lagi kita nak keluar? Jadi itu kalau kita tengokkan ada di tempat kita. Kalau di luar negeri pun ada juga. Kalau kita tengok di antaranya yang membina kuburannya sebelum dia meninggal dunia adalah Hakim At-Tirmizi. Hakim At-Tirmizi ni kalau kita pergi ke Termiz, ke Uzbekistan, ya. Uzbekistan ni banyak ulama sebenarnya. Imam Bukhari daripada Uzbekistan, ya. Ibn Sina daripada Uzbekistan. Imam At-Tirmizi, Abu Isa At-Tirmizi, pengarang kitab Sunan At-Tirmizi juga daripada Uzbekistan. Cuma kalau kita pergi ke Termiz, dia ada dua At-Tirmizi. Satu Abu Isa At-Tirmizi, itu pengarang Sunan, pengarang kitab Sunan At-Tirmizi, hadis, ya. Tetapi yang lebih terkenal kalau di kalangan orang-orang Uzbek, kalau pergi ke Termiz ni, kita akan kenal dengan Hakim At-Tirmizi. Dia juga seorang ahli hadis. Di antara kitab karangannya adalah Nawadir Al-Usul. Dia seorang ahli fiqh, seorang ahli hadis, dan seorang ulama yang sufi, seorang ulama ahli tasawuf. Yang kata Syekh Ba'uddin Naqsyabandi, kalaulah tidak kerana Hakim At-Tirmizi memulakan ataupun membuka jalan kepada jalan kesufian di negara-negara Mawara Nahar ini, atau negara-negara di balik sungai, atau dikenali dengan nama Khurasan, maka tidak akan kami kenal akan perjalanan tasawuf ataupun kesufian itu. Jadi kalau kita pergi dekat Termiz, dekat tempat Hakim At-Tirmizi, kita akan dapat tengok sampai hari ini dia punya tempat suluk dia buat macam kubur dalam bawah tanah sana tu. Untuk dia itu berkhalwat pada malam hari, untuk dia itu bermunajat kepada Allah Ta'ala. Dan dimakamkan tidak jauh daripada tempat itu adalah makamnya, kuburnya. Jadi sebenarnya itu adalah merupakan satu benda yang kita namakan sebagai da'bus salihin, ataupun sesuatu yang menjadi budaya orang saleh. Untuk kita melunakkan hati kita dengan Allah, melunakkan hati kita dengan akhirat. Sebab itu kita dianjurkan untuk menziarahi orang-orang yang sakit, menziarahi orang-orang yang sedang nazak contohnya, memberikan takziah kepada mereka, mendoakan mereka. Dan juga kita digalakkan untuk pergi ke kubur. Walaupun pada peringkat awal Nabi SAW melarang untuk kita pergi ke kubur. Waktu zaman Nabi SAW iman tak kuat lagi, Nabi kata tak payah pergi kubur. Tetapi apabila iman sahabat telah kuat dan manusia telah kuat di waktu itu, Nabi mengatakan, aku pernah melarang kamu untuk pergi ke kubur. Fala'an fadhuruha, tapi sekarang ini kamu ziarahlah. Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, fala'an fadhuruha. Aku pernah melarang kamu untuk pergi kubur, tapi sekarang kamu pergilah. Kenapa? Kerana sesungguhnya dengan menziarahi kubur itu akan mengingatkan kamu kepada akhirat, dan juga kamu akan bersikap zuhud terhadap dunia. Jadi ini di antara cara untuk kita didik hati kita, untuk kita mengingatkan kematian, bahawa kematian itu sentiasa akan datang kepada kita bila-bila masa saja yang kita tidak ketahui. Kalau Allah Ta'ala kata datang, waktu itu datanglah ianya. Tidak boleh ia itu dikedepankan walaupun satu saat, ataupun kemudiankan walaupun satu saat. Baik. Jadi ini yang kita namakan sebagai orang yang membina kuburan sebelum dia memasukinya. Ya, untuk dia itu
rasa dekat dengan akhirat, dan dia menginfakkan hartanya pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, maka ini yang kita katakan sebagai orang yang sangat beruntung. Dan yang ketiganya, orang yang mendatangkan redha Tuhan sebelum dia bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu dengan melaksanakan segala perintah Allah, melaksanakan segala apa yang menjadi tuntutan-tuntutannya pada agama, meninggalkan segala apa yang Allah Ta'ala larang padanya itu untuk dilaksanakannya, untuk menjadi seorang mukmin yang sebenarnya. Maka orang ini adalah merupakan orang-orang yang mana hatinya itu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia melaksanakan segala apa yang telah Allah Ta'ala perintahkan. Maka ini kata Yahya Mu'az Ar-Razi adalah orang beruntung. Jadi dikatakan untunglah tiga orang tadi: orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia datang, sebelum dunia meninggalkan dia; yang kedua, orang yang membangunkan kuburan sebelum dia memasukinya; dan orang yang mendatangkan redha Tuhan sebelum dia menemui akan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian makalah yang ke-20. Daripada Ali karamallahu wajhah, dikatakan lam yakun indahu sunnatullah wa sunnatur rasulih wa sunnatu awliyaih falaysa fi yadihi syai'un. Barang siapa yang tidak ada padanya sunnah Allah, sunnah Rasulullah, dan sunnah wali-wali Allah, maka tidaklah ia memiliki sesuatu yang bererti, atau tidaklah dia memiliki sesuatu apapun. Jadi kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, siapa yang tidak memiliki sunnatullah atau sunnah daripada Allah, sunnah Rasulullah dan sunnah para awliya-Nya ataupun wali-wali Allah, maka tidaklah ada sesuatu pun yang bererti baginya. Selanjutnya ditanyakan kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ma sunnatullah? Apa yang dikatakan sunnatullah itu? Qala qitmanus sir. Wa qila ma sunnatur rasul? Qala mudaratul bainan nas. Qila ma sunnatul awliya'i? Qala ihtimalul adza 'anil nas. Ditanyakan apakah yang dikatakan sunnah Allah itu? Apa yang dikatakan sunnah Rasul itu? Dan apa yang dikatakan sunnah para awliya Allah Ta'ala itu? Maka dikatakan sunnah Allah itu adalah menyimpan rahsia. Yang keduanya ditanyakan apakah sunnah Rasul? Dikatakan sunnah Rasul itu adalah membuat ramah tamah sesama manusia. Dan yang ketiga ditanyakan apakah dikatakan sunnah para wali-wali Allah itu? Maka beliau pun menjawab, memikul bebanan daripada para manusia. Baik. Apa maksudnya di sini? Rahsia adalah segala sesuatu yang harus disembunyikan agar orang tidak mengetahuinya. Menyembunyikan rahsia orang lain ataupun aib orang lain adalah sesuatu yang wajib. Jadi kita dengan manusia ini, kita simpan aib dia. Kalau kita tahu aib dia, kita doakan dia supaya dia berubah, ataupun kita tegur dia dengan cara yang baik supaya dia berubah. Bukan kita heboh-hebohkan, kita dedah-dedahkan aib dia, dan kita nak menjatuhkan dia. Maksud di sini, dalam hal ini, di antara perkara yang menjadi kewajipan kita sebagai seorang mukmin adalah dengan kita menasihati kawan kita ataupun saudara kita itu dengan jalan yang baik. Bukan kita nak dedah-dedahkan aibnya ataupun kita nak malukan dia di khalayak ataupun di hadapan orang ramai. Kemudian bersikap ramah tamah sebagaimana disebutkan dalam syair. Wadarihim ma dumta fikarihim fidarihim wa ardihim ma dumta fi ardihim. Maka berbuatlah ramah tamah kamu itu selagi engkau berada di rumah mereka, dan buatkanlah hati mereka itu merasa puas selama engkau berada di atas bumi mereka. Maka ini yang kita maksudkan dengan sunnah Rasulullah SAW, iaitu sentiasa meraihkan manusia, sentiasa menjaga akan hubungannya dengan manusia, supaya
manusia tidak merasa bahawa Nabi tidak melayan mereka ataupun tidak memberikan perhatian kepada mereka. Jadi kita juga kena mengikut sunnah itu. Dalam hubungan ini, orang-orang yang datang sebelum kita berwasiat dengan 3 hal. Yang dikatakan, barang siapa yang berbuat baik, barang siapa berbuat untuk tujuan akhiratnya, maka Allah akan mencukupkan keperluan agama dan dunianya. Barang siapa yang membina akan rahsianya, maka Allah akan membaikkan akan lahiriahnya. Dan barang siapa yang memperbaiki akan hubungannya sesama, yang membaiki hubungan diri dengan Allah, maka Allah akan memperbaiki hubungannya sesama manusia. Jadi ini yang disebutkan oleh pensyarah kitab ini. Dikatakan, man amila li akhirati kafahu Allah amra dinihi wa dunya, wa man ahsana sariratahu ahsana Allahu alaniyatahu, wa man aslaha ma bainahu wa bain Allah aslaha Allahu ma bainahu wa bainan nas. Maksudnya tadi, berbuat baik, barang siapa yang berbuat untuk tujuan akhiratnya, maka Allah akan mencukupkan baginya itu keperluan dunia dan agamanya. Dan barang siapa yang menjagakan rahsia batinnya, rohaniahnya, maka Allah akan memberikan kepadanya kebaikan pada perkara yang zahir. Dan barang siapa yang perbaiki hubungan dirinya dengan Allah, maka Allah akan memperbaiki hubungannya dengan manusia. Jadi kalau kita lihat dekat sini, memang sebenarnya asas kepada kehidupan kita itu adalah hubungan kita dengan Allah. Allah menyatakan dalam surah Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Asas kita dalam kehidupan kita ibadat. Sebagai seorang mukmin, sebenarnya kita berpaksi kepada ibadat ini. Itu sebab sebelum mana-mana makhluk bangkit pada pagi hari, Allah Ta'ala telah mewajibkan pada kita untuk bangkit, untuk kita salat dulu, untuk menyembah Allah, nak menunjukkan kita itu sebagai khalifahnya. Kata para ulama, barang siapa yang menjaga akan salatnya, maka Allah akan jaga urusannya dengan manusia. Jadi kalau kita nak urusan kita dengan manusia itu berjalan lancar, nak urusan kita dengan manusia itu berjalan dengan baik, sebenarnya paksinya adalah pada salat. Kalau urusan kita dengan Allah selesai, salat kita selesai, benda lain selesai. Tapi kalau urusan kita dengan Allah tak selesai, salat kita tak selesai, kita tengok ada je benda yang sangkut dalam kehidupan kita. Ada saja perkara-perkara yang kita tak nak berlaku pada kita, dia akan berlaku pada kita. Kadang-kadang kita bukan kata tak solat, kita lewatkan solat. Kita lewatkan solat ni, kadang-kadang kita tak nampak kesannya datang kepada kita secara spontan waktu tu. Namun Allah Ta'ala akan bagi kepada kita. Katakanlah satu hari kita minta anak kita pergi buang sampah. Bila kita minta anak kita buang sampah, dia tak buang sampah. Kita kata tadi pagi, petang pun tak buang sampah lagi. Akhirnya kita panggil kat dia, kita kata, kenapa kamu tak buang sampah? Dia kata mungkin dia lalai, dia main dan sebagainya. Kita marah dia. Kadang-kadang kita tak sedar, anak kita, dia mungkin engkar dengan perintah kita, tidak cepat untuk melaksanakan perintah kita itu, mungkin disebabkan perkara yang lahir. Tapi kita tak sedar, kadang-kadang itu adalah kesan. Bila mana kita melewat-lewatkan daripada hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu Allah panggil kita, ketika mana masuknya waktu solat, kita tak terus bersegera untuk solat, berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah jadikan pada kita tu qisas. Apa qisasnya? Anak kita tak dengar apa yang kita suruh mereka untuk mereka buat. Dia tak taat kepada kita. Kalau anak kita tu mungkin kita boleh marah dia, tapi kalau kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala kita lewatkan solat, siapa nak marah kita? Tapi benda ni boleh jadi ke dalam perkara-perkara yang kita lakukan dalam
aktiviti harian kita. Maka Allah Ta'ala akan lambatkan. Mungkin pada hari itu patutnya kita dapat rezeki, Allah lambatkan. Mungkin hari itu kita akan dapat kebaikan, Allah takhirkan. Disebabkan takhirnya kita dengan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sebenarnya asas dalam kehidupan kita untuk mencapai kebahagiaan adalah selesaikan ibadat kita dengan Allah. Selesai ibadat kita dengan Allah, tengok nanti Allah Ta'ala akan lancarkan pula segala urusan-urusan kita dengan manusia. Segala urusan-urusan dunia kita, malah Allah akan tambah lagi. Karena Allah berjanji dalam Quran, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu itu syukur kepadaku, aku akan tambah nikmatku lagi. Maka itu yang biasa berlaku pada kita. Jadi kita sebagai seorang mukmin dan muslim yang baik, kena jaga solat itu. Masuk waktu, paling tidak kita terus melaksanakan solat. Dan di situlah kita akan nampak kesannya dalam hidup kita, bagaimana Allah susun hidup kita itu dengan memudahkan kita atau memudahkan segala urusan kita, sama ada bentuk dunia atau akhirat. Ya, sebagaimana kita sebutkan tadi. Baik. Kita tengok apa yang disyarahkan lagi. Maksud kalimah Allah mencukupkan keperluan agama dan dunianya adalah bahawa segala hal ehwal orang itu selalu berada dalam pemeliharaan Allah Subhanahu Wa Taala untuk memperbaiki hubungan manusia dengan Allah. Maka dengan cara mempertuluskan perbuatannya, tidak dengan mempamerkan, mendemonstrasikan, dan juga tidak mengkagumi kemampuan diri sendiri. Jadi kita kena ingat, ya. Maksudnya di sini Allah Ta'ala memberikan keperluan kepada kita, mencukupi keperluan kita itu, maksudnya Allah menjaga kita. Cuma jangan syarat, janganlah kita rasa apa? Janganlah pula kita rasa hebat, ya. Kita rasa kita dekat dengan Allah, sampai kita nak mempamerkan pula amalan kita. Maka itu satu benda yang akan menjerumuskan kita ke dalam riak ataupun ujub ataupun takabur, dan perkara itu sangat dilarang. Baik. Nak azan dulu kan? Oke, terus. Nak azan dulu. La ilaha illallah. Baik. Jadi kita sambung kembali kuliah kita ini.
Maka dikatakan tadi untuk memperbaiki hubungan manusia dengan Allah, maka dengan cara mempertuluskan perbuatannya, mengikhlaskan akan perbuatannya, tidak mempamerkan ataupun menunjuk-nunjuk akan perbuatannya, dan tidak mengkagumi akan diri sendiri di atas kemampuan yang dia ada. Maka orang yang memperbaiki hubungannya dengan Allah Ta'ala itu akan diperbaiki oleh Allah Ta'ala hubungannya sesama manusia. Karena orang yang dicintai Allah Ta'ala itu juga akan dicintai oleh makhluknya. Jadi ini adalah merupakan sesuatu yang menjadi kecukupan yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia apabila manusia itu mengutamakan hak Allah Ta'ala di atas hak dirinya. Bila manusia itu dia menjadikan segala urusannya dengan Allah Ta'ala itu sesuatu keutamaan bagi dirinya, maka Allah akan mencukupkan dia dengan perkara itu. Baik. Kemudian pada kalam Sayyidina Ali karamallahu wajhah ini disebutkan para wali Allah, ya, para wali-wali Allah. Maka siapakah mereka itu wali Allah? Mereka itu adalah merupakan kekasih Allah Ta'ala. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ketahuilah para kekasih Allah Ta'ala itu, atau wali-wali Allah Ta'ala itu, mereka tidak akan ada rasa takut dan tidak akan rasa sedih terhadap hal-hal dunia. Dalam sebuah hadis qudsi, Allah Ta'ala menyatakan, man adali waliyan faqad adantahu bil harb. Siapa yang mana memusuhi waliku, maka sesungguhnya Allah Ta'ala akan mengisytiharkan perang kepada dia. Dan tidaklah seseorang yang mendekatkan dirinya kepada Allah Ta'ala dengan sesuatu yang Allah fardukan, ya, sebagaimana yang telah ditetapkan Allah Ta'ala untuk dijalankan, dan juga dengan perkara-perkara yang sunat untuk dilakukan, untuk mendapatkan keridhaan Allah Ta'ala, sehingga Allah mencintainya. Dan ketika mana Allah mencintainya, fa iza ahbabtuhu, kata Allah, kuntu sam'ul ladzi yasma'u bi. Aku ni pendengarannya ketika mana dia mendengar. Aku ni penglihatannya ketika mana dia melihat. Aku tangannya ketika mana dia menampak, dan aku kakinya ketika mana dia berjalan. Jadi ini ciri-ciri wali-wali Allah Ta'ala, yang mana mereka itu adalah orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Kerana mereka itu melaksanakan segala apa yang difardukan oleh Allah Ta'ala, segala apa yang disunatkan oleh Allah Ta'ala itu dengan ketulusan hatinya, menyelesaikan urusannya dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kerana itu dalam hal ini perlu kita ingat, ya, dalam apa yang dapat kita faham daripada kalam yang telah kita dengar tadi. Yang pertama tadi daripada Ibrahim An-Nakhai, yang keduanya daripada kalam Mu'az Ar-Razi, dan juga yang ketiganya daripada kalam Sayyidina Ali karamallahu wajhah, menceritakan sesungguhnya pentingnya kepada kita untuk kita itu mengutamakan pandangan terhadap amalan rohaniah kita, amalan batin kita, perkara-perkara yang dalaman pada hati kita, berbanding dengan hal-hal yang zahir. Bukanlah kata yang zahir itu tidak perlu kita tengok, tetapi yang penting adalah benda-benda yang dalam hati, benda-benda yang kita katakan sebagai benda-benda yang hakikat ini, ya, di antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kalau perkara itu kita tak jaga, kita takut Allah akan biarkan kita ini berdepan dengan dunia tanpa ada bantuan. Maka kerana itu, kalau kita lihatkan, perlulah kita melihat diri kita, muhasabah diri kita. Ada beberapa perkara yang disebutkan oleh para ulama untuk kita tengok bagaimanakah hal kita dengan Tuhan. Seumpamanya bila kita tengok dalam solat, bila zahir kita berdiri, kita rukuk sujud contohnya, mulut kita terkumat kamit memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka di waktu itu kita tengok hati kita apakah sama menghayati apa yang kita baca. Adakah sama hati kita itu khusyuk, tawaduk, rasa hina diri di hadapan Allah Ta'ala, rasa malu bila berdepan dengan zat Allah SWT. Ada tak rasa itu pada hati kita? Yang kalau hati kita tak terasa macam tu, berarti hakikat kita kosong, ya, solat kita di waktu itu kosong sebenarnya. Kalau hanya sekadar kita zahir, nampak kita rukuk, kita sujud, kita membaca Al-Quran, nampak macam semayang, tetapi hati kita lalai. Dan Al-Quran Allah menyatakan, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Sesungguhnya celakalah bagi orang solat yang mereka itu lalai dalam solatnya. Jadi ada tak rasa itu pada hati? Rasa malu dengan Allah, rasa hina diri dengan Allah, rasa kita ini banyak berdosa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka ini penting untuk kita tahu batin kita itu bagaimana keadaannya.
Dan Allah SWT tidak melihat yang zahir kamu. Inna Allah yanzuru ila suwarikum walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah tidak melihat yang zahir kamu, tetapi Allah Ta'ala lihat hati dan amalan kamu. Jadi itu persoalan yang pertama yang perlu kita tanyakan kepada diri kita. Adakah di waktu itu kita betul-betul menghadap Allah Ta'ala, ataupun lahir saja kita menghadap Allah Ta'ala tapi hati kita lalai. Yang kedua, pernah tak kita rasa indah bila mana kita bersendirian di tempat yang sunyi kerana mengingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, menumpukan perhatian sepenuhnya kepada Allah, mengenangkan akan dosa-dosa kita, lalu berazam untuk menambahkan amal bakti kita dengan Allah Ta'ala. Perkara ini tak akan dapat kalau kita tersibuk dengan manusia. Sebab tu ada masa-masanya kita kena uzlah daripada manusia. Ambil masa, kita tak usah ada hubungan dengan manusia. Tutup kita punya handphone. Ya, kalau boleh kita duduk dalam bilik kat rumah kita pun tak apa. Jangan bagi anak isteri masuk. Kita berzikir kepada Allah Ta'ala. Ambil masa setahari. Daripada subuhnya, zuhurnya, asarnya, maghribnya, isya'nya, sampailah ke subuh esok balik. 24 jam. Tumpukan ibadah dengan Allah Ta'ala. Kalau dapat kita buat macam tu cukup bagus sebenarnya. Ada masa untuk kita dengan Allah. Kalau tidak kita nasib sibuk je dengan manusia, sibuk je dengan keluarga, sibuk je dengan dunia. Maka kita ambil satu masa untuk uzlah. Untuk kita rasa muhasabah, untuk kita insaf, nak rasa insaf pada diri kita. Maka waktu tu kita kenangkan dosa-dosa kita dan berazam untuk memperbanyakkan amal. Yang ketiga, kalau ada umat Islam yang menderita, adakah hati kita rasa sensitif? Ini juga boleh kita jadikan sebagai satu benda yang menjadi kayu ukur kepada kita. Tengok hati kita. Kalau tengok penderitaan umat Islam, ada tak hati kita rasa sensitif? Ada umat Islam yang mungkin ditimpa dengan kemudaratan, mungkin ada yang ditimpa dengan kesusahan, atau ada umat Islam yang mereka itu tak dapat petunjuk, mereka itu belum diberikan dakwah. Ada tak hati kita rasa terpanggil untuk menyampaikan agama kepada mereka? Mungkin mereka tak tahu, mereka melakukan sesuatu yang salah. Itu bukan salah mereka, nafsu mereka. Tapi apakah hati kita di waktu itu rasa perkara itu? Maka ini satu benda kita boleh ukur diri kita. Kalau tak ada rasa itu, sebenarnya kita hanyalah sebagai orang yang hanya mementingkan diri. Nabi SAW menyatakan, laisa minna man la yahtam bi umur. Tidaklah yang, bukanlah daripada golongan kami. Laisa minna man lam yahtamil umuril muslimin. Bukanlah daripada golongan kami orang yang tidak mementingkan akan perkara-perkara yang ada hubung kait dengan orang Islam. Jadi kita tanya diri kita, ya, tengok diri kita, adakah benda itu ada pada kita? Kemudian kita tengok lagi, adakah pada hati kita sentiasa ingat akan mati? Boleh datang bila-bila masa saja. Daripada 3 kalam yang kita dengar tadi, daripada Ibrahim An-Nakhai, daripada Mu'az Ar-Razi, daripada Sayyidina Ali Karamallahu wajhah, banyak menceritakan kepada kita tentang kematian. Yang kematian itu boleh sampai kepada kita tiba-tiba sahaja. Maka apakah kita bersiap sedia untuk menghadapi kedatangannya? Ada tak perasaan itu pada diri kita? Ada tak pemikiran itu pada diri kita? Yang kalau tidak ada, sesungguhnya di waktu itu rohani kita berada dalam keadaan yang sangat-sangat berpenyakit. Yang kelima, pernahkah kita itu menghitung berapa banyak harta, duit, rumah, kereta, pinggan, mangkuk, perabot, baju, kasut dan sebagai apa yang ada pada kita, yang milik kita itu nanti akan dihisap di depan Allah Ta'ala di hari akhirat. Kita macam-macam benda ada kat rumah kita, ya? Macam-macam harta yang ada kat kita. Kita kena ingat bahawa semua itu akan dihisap. Dalam hadis Nabi SAW menyatakan, la tadhal qadama 'abdin yawmal qiyamati hatta yus'al an khamsin. Tidak akan bergerak kaki anak Adam itu di hari akhirat selagi tak ditanya kepadanya itu 5 perkara. Setengah riwayat kata 4 perkara. An umrihi fima afnah, an syababihi fima ablah, an malihi min aina iqtasaba wa aina anfaqah, an ilmihi fima amala bih. Yang pertama sekali ditanya tentang umur kita, mana kita gunakan. Yang kedua tentang keremajaan kita, mana kita habiskan. Tentang harta kita, mana kita datang, daripada mana kita dapat, ke mana kita infakkan. Dan yang kelimanya tentang ilmu kita, apakah kita beramal dengannya. Maka ini semua benda-benda yang boleh kita jadikan sebagai kayu ukur pada hati kita. Apakah kita ini sudah merasai apa yang kita namakan sebagai kerenganan batin ini, ya? Kemudian pernahkah kita menghitung dosa-dosa zahir kita dan dosa-dosa yang batin kita? Berapa banyak orang yang dah kita umpat, berapa banyak orang yang dah kita zalimi, berapa banyak dosa-dosa yang kita buat dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang belum lagi kita taubat.
Semua itu perlu kita fikirkan. Kerana sesungguhnya mereka-mereka yang tidak bertaubat daripada dosanya, maka akan menyebabkan kita akan menjadi bahan bakaran api neraka. Kemudian pernah tak kita fikirkan orang yang pernah kita kasari, umpati, apakah kita sudah pergi minta maaf kepada mereka? Sudah menjalinkan silaturahim kepada mereka? Ya, orang-orang yang ada retak hati je dengan kita. Kadang-kadang bab retak hati ni bukan nak kata. Orang surau pun boleh bergaduh. Retak hati, berebut nak jawatan pun boleh jadi retak hati. Semayang juga, datang surau juga, pakai kopiah juga, sujud juga, bergaduh semua sendiri. Orang ni lantik, orang ni tak datang surau. Orang ni lantik, orang ni tak datang surau. Banyak berlaku dekat tempat-tempat yang lain lah. Saya tak tahu kat tempat sini. Tapi ini biasa berlaku. Kalau benda ni berlaku, macam mana kita nak kata batin kita tu, hati kita tu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Yang kita katakan tadi, kita dapat redha Allah, kita dapatkan akan kasih sayang Allah Taala. Kita dengan manusia sendiri pun tak boleh nak berkasih sayang, macam mana? Macam mana kita dapatkan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi ini benda yang perlu kita fikirkan supaya perkara itu menjadi satu perkara yang dapat kita jadikan sebagai satu bahan pemikiran untuk kita insaf, muhasabah diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kalau kita sakit, apakah kita sabar dengan ujian daripada Allah? Adakah kita tahu bahawa sakit itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Segala takdir yang kita jalani, kadang-kadang ada orang yang tak nak satu perkara datang kepada dia, dia dapat perkara itu. Itu takdir Allah. Maka apakah dia bersabar dengan perkara itu? Nikmat Allah kita syukur. Musibah daripada Allah Ta'ala kita kena sabar. Jangan kita duk kira nikmat Allah Ta'ala aja yang datang kepada kita. Segala sakit yang Allah Ta'ala bagi kepada kita, kita anggap sesuatu benda yang membebankan kita, pun tak jadi juga. Jadi kita kena nampakkan itu sebagai satu ujian, yang mana ujian itu tidak lain datang kepada kita itu untuk 3 perkara. Pertama, dengan ujian itu dia akan menghapuskan dosa. Yang kedua, dengan ujian itu dia akan meningkatkan darjat kita dengan Allah SWT. Dan yang ketiga, dengan ujian itu supaya kita ada ingatan, supaya jangan lain kali kita ulang lagi perkara itu. Jadi inilah benda-benda yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Semua ini sebenarnya kita kena fikirkan untuk kita melihat hati kita, apakah betul-betul ada hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah hati kita betul-betul sedang ditarbiyah oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Adakah hati kita itu betul-betul kita nak serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, untuk kita buang daripada hati kita itu penyakit apa? Penyakit hasad, dengki, ujub, riak, takabur, cinta dunia. Untuk kita buang pada hati-hati kita itu suka pujian, sukakan jawatan. Untuk kita hias hati kita itu dengan pemaaf. Untuk kita hias hati kita itu dengan zuhud, dengan syukur, dengan ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ingat kepada kematian. Yang semuanya itu adalah merupakan sesuatu yang menjadi bekal kepada kita sebelum kita bertemu Allah Ta'ala nanti di hari akhirat. Jadi daripada 3 perkara yang kita bahaskan tadi, daripada 3 kalam yang kita telah belajar tadi, yang kita dengar tadi. Pertama, kalam daripada Syekh Ibrahim An-Nakhai, yang kedua daripada Syekh Mu'az Ar-Razi, Yahya bin Mu'az Ar-Razi, dan yang ketiganya daripada Sayyidina Ali Karamallahu Wajhah. Kita harapkan perkara itu akan menjadikan satu kebaikan kepada kita, diberikan kepada kita itu panduan, diberikan kepada kita itu jalan, dibantu kita untuk kita melangkah perjalanan kita untuk menuju kepada kerana Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan kita akan mendapat kebaikan bersama dunia dan akhirat insya-Allah. Allah menyatakan dalam Quran dalam surah Al-Ankabut ayat 69, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Dan mereka yang bermujahadah ke jalan kami, kata Allah Subhanahu Wa Taala, nescaya kami akan tunjukkan jalan-jalannya kepada kami. Sesungguhnya Allah Ta'ala berserta dengan orang-orang yang berbuat baik. Cukup setakat itu insya-Allah. Mudah-mudahan ini menjadi peringatan kepada kita, jadi kebaikan kepada kita insya-Allah. Nanti kita akan sambung lagi kitab Nasaihul Ibad ini pada makalah yang ke-21, ya, pada muka surat yang ke-45. Mudah-mudahan Allah memberikan izin kepada kita untuk kita memahami kalam-kalam para ulama, kalam-kalam para awliya dan para sahabat. Mudah-mudahan itu akan menjadi teman pada hati kita untuk
membimbing kita kepada jalan kebaikan menuju kepada keridhaan Allah Ta'ala agar kita berbahagia dunia dan akhirat insya-Allah. Wallahu ta'ala alam. Sebelum kita akhiri majlis kita ini, kalau ada soalan boleh kita jawab 1-2 soalan. Silakan. Salam. Dia berjumpa? Aha. Oh, berjumpa dengan Rasulullah secara yaqazah. Okey. Bertemu dengan Rasulullah secara yaqazah. Baik, dalam hal ini memang ada hadis Nabi SAW yang sahih, ya, man ra'ani fil manam fasayrani fil yaqazah. Ya, sesungguhnya barang siapa yang melihat aku ketika mana mimpi, maka pasti boleh melihat aku ketika mana waktu jaganya. Ya, maksudnya menurut Ahlussunnah wal Jamaah, kita tidak menolak akan berlakunya yaqazah itu, tetapi itu dengan syarat yang ketat. Ya, itu dengan syarat yang ketat. Kerana memang dalam hadis yang lain dikatakan syaitan tidak akan yatamatsalu bi, syaitan tidak akan mungkin akan menyerupai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi syaratnya ketat. Ya, bukan seseorang tu dia boleh mengaku-mengaku begitu saja. Di antara syarat yang perlu ada adalah perkara itu perlu disabitkan oleh ulama semasa, sezaman. Sebab perkara ini perkara besar, ya. Bila nak bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini satu benda yang sangat besar. Kita tak nafikan perkara itu boleh terjadi, tetapi dia bukan berlaku secara mudah-mudah gitu saja. Kan? Seumpama kita katakan Agong lah. Bolehkah Agong tu datang rumah kita macam tu aja? Kalau tanpa ada urusan resmi yang penting. Lainlah kalau Agong tu memang bapa saudara kita. Ya. Ada pun kalau bapa saudara pun dia tak akan datang begitu saja. Dia ada dia punya protokol dia. Jadi kerana itu para ulama juga menetapkan di situ ada syarat yang ketat. Ya, kalau yang kita katakan yaqazah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Di antaranya mestilah perkara itu mempunyai syahid ataupun mempunyai satu bukti yang diakui oleh para ulama-ulama yang lainnya. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia datang, kebiasaannya ada para ulama ataupun wali-wali Allah Taala yang lain juga akan mengetahui perkara itu. Mestilah lebih daripada seorang, bukan kata seorang, mesti lebih daripada seorang. Itu wallahu alam, kita tak tahu benda tu sebab kenyataan itu mesti diakui oleh para ulama semasa dia. Ya. Jadi bukan seorang-seorang. Ya? Bukan seorang-seorang. Dia mesti ada syahid dia. Itu di antara syarat yang ditetapkan oleh para ulama lah berkenaan dengan masalah itu. Adapun dakwaan-dakwaan tu wallahu alam, kita tak tahulah. Ya, kita tak tahu khususnya di akhir zaman ni. Mengenai hadis kita sebut tadi tu, ada ulama kalau kita tengok dalam kitab Bahjatun Nufus, ya, yang mensyarah kepada matan Abi Jamrah, ya, bahawa dikatakan fasayrani fil yaqazah itu akan dapat melihat aku di waktu jaga itu. Ada juga ulama kata bukan di waktu dunia, di waktu akhirat akan dapat melihat Nabi di waktu akhirat. Tetapi ada juga ulama sebahagiannya mengatakan kalau di hari akhirat dah tak jadilah satu benda keistimewaan dan pengkhususan, melainkan benda itu boleh berlaku di dunia. Sebagaimana disebutkan oleh As-Suyuti rahimahullah taala dalam kitab Al-Hawi lil Fatawa, mengatakan beliau juga pernah beryaqazah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkara yaqazah itu harus berlaku, tetapi tak mudah-mudah benda itu berlaku sebagaimana dakwaan setengah orang. Wallahu a'lam. Saya tak merujuk kepada sesiapa pun dalam masalah ni, tapi benda itu perlu dengan syarat yang ketat. Ya, perlu dengan syarat yang ketat. Wallahu a'lam. Baik, ada lagi soalan? Tak ada, ya, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan bagi kita bersama di atas pengajian ini. Mudah-mudahan itu Allah berikan juga kekuatan bagi kita untuk kita beramal dan meneruskan langkah-langkah kita menuju keridhaan Allah Subhanahu wa taala untuk kita berbahagia dunia dan akhirat. Aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat fadhaqul mustaghfirin wa najatu ta'ibin billahi hidayah taufik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita akhir majlis kita dengan tasbih kifarah dan suratul asr. Allah bihamdihi subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Allah ta'ala a'lam wa ilmu atam taqallahu minna minkum. Aqimus shalah.